Atong hai, Nana Moni kadut simpa atong hai. Special tadi yang meeting ni, simpa apa meeting kia? Hello, dua simpa. Tada, tada Andrew. Tada dua simpa ke tau ke dua simpa? I'm Andrew Esther. I'm Sophie. I know Dawt and Sophie. Ha. Hello. Okay. I'm Sophie. Bye. Okay, bye bye. Bye. Hello. Go sama tadi agak sahih. Hahaha. Kita tukar. Zee. Timpan sama kita nuka. Timpan pansa. Timan pansa. Kedok yang hami, semai kedok yang hami. Nino kecilong, cilong. Tumbi. Cilong. Tumbi. Nono cilong. Kan sampai kah kong tak leh cikar, kan sampai ni tim ramai pika, seven kene ben pira ye. Okay, bye. Okay, that is it.